Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya nak melayan anak dara, anak perempuan seorang ni. Cuaca sangat panas hari ni. Kau tak cakap dia biasanya jadi macam ekor. Ekor pun tak rasa sangat. Kalau naik kereta kecil ni, kereta kecil, cuaca panas, dia punya ekor tu macam tak kuat, tak rasa kalau berhenti. Tadi kita dah shopping dekat Mr. DIY sambil menjaga mata dan hati. Sambil menjaga mata dan hati supaya kita tak shopping berlebihan. Kita beli barang yang tersiap ke buat post untuk post barang. Okay, zaman online ni kan adalah kawan tak nak order barang kan. So kita nak wrap dulu cantik. Tadi pergi DIY tadi beli bubble wrap. Lepas tu sekarang ni sebelum hantar tu kita bungkuslah barang dia. Kita singgah dekat pos, kita pergi singgah ke kedai, ke supermarket jap. Alhamdulillah dah selesai. Aku nak berangkat balik. Kita balik rumah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Khaifalukum. Semalam saya berjalan dengan anak perempuan saya. Kawan-kawan semua, saya ada 8 orang anak dan Allah kurniakan saya seorang saja anak perempuan. Dulu masa anak sulung saya lelaki, lepas tu saya berimpian kan kalau Allah kurniakan saya anak perempuan. Untuk anak yang kedua, alhamdulillah Allah kurniakan anak kedua. Saya suka tokcangkan rambut anak. Kecil-kecil tu dia di sekolah, pas sekolah tadika, saya suka nak tokcangkan rambut dia. Tapi itulah Allah bagi saya seorang saja anak perempuan dan selebihnya 7 orang lagi anak lelaki. Apa pun bersyukur sangat-sangat kan. Dibanding dengan ada kawan saya yang tak dikurniakan anak pun. Saya terbaca satu ni dan cerita pasal anak perempuan ni sebab semalam saya jalan dengan anak saya. Ayah anak saya pergi ke Sungai Pelik lah, ke pekan untuk menunaikanlah dia punya kehendaan nak uruskan postage untuk kawan dia. Lepas tu pergi pun dah lama tak keluar walaupun ke pekan dekat je kan. Jadi dia pun tak keluar sebab dia ada kelas online. Jadi kita keluarlah semalam. Layan je saya ikut ajalah apa benda dia nak kan. Dalam sebab 3 ni kan. Tentang anak perempuan. Satu hadis tu tentang Rasulullah tentang 2 orang anak perempuan kan. Kalau kita jaga anak perempuan tu kan banyak kebaikan dia. Ada satu persoalan. Jadi saya baca je lah persoalan ni. Ada orang tanyakan pada seorang ustaz ni, Ustaz Khairul Anwar Abasi. Saya suka tengok Minggu Wanita kan. Persoalannya tentang kenapa anak perempuan kena dikasihi dan dijaga dengan baik. Ustaz jawab, sebab mereka boleh jadi asbab untuk mak ayah masuk ke syurga. Jadi anak perempuan kita boleh menjadi asbab untuk kita sebagai mak ayah untuk masuk syurga. Macam mana So ustaznya explain macam ni. Anak-anak ni kan, kita cerita pasal anak perempuan dulu lah. Anak-anak ni kan anugerah terindah dari Allah buat pasangan yang berumah tangga. Setiap pasangan suami isteri menginginkan zuriat, tak kira lelaki ataupun perempuan. Ada pasangan suami isteri yang dikurniakan anak yang ramai. Macam saya ada 8 orang, alhamdulillah. Dan ada juga pasangan suami isteri yang tak dikurniakan zuriat langsung. Ada kawan saya yang dah lama berumah tangga tapi Allah tak kurniakan, belum kurniakan anak langsung kan. Tapi kedua-dua kat sini ada ke tak ada anak ke, di Allah sebenarnya baik daripada sisi Allah baik dan mempunyai kelebihan dia masing-masing kan. Allah je yang tahu. Okay, zaman jahiliah dulu anak-anak perempuan dibunuh. Bila isteri bersalin saja berita baik akan bertukar. Kalau pregnant memang semua seronok. Tapi bila lepas bersalin tengok-tengok anak perempuan, berita baik itu jadi bertukar jadi buruk bila anak perempuan dilahirkan. Muka ayah jadi kehitaman, menahan marah dan malu. Dan saya pernah baca sirah, memang zaman jahiliah dulu dia orang tak nak anak perempuan. Macam hina, macam malu, macam aib yang dia rasa bila dapat anak perempuan. Dan mereka tak nak pelihara dan nak tanam anak tu hidup-hidup. Dan dah merujuk kat sini surah An-Nahl ayat 58 dan ayat 59.
Sampai macam tu sekali keadaannya bila dapat anak perempuan. Kalau tak silap saya baca dalam sirah, tapi tak semualah anak perempuan ditanam. Kalau orang yang berada, orang kaya, mungkin dia ada kasta-kasta dulu. So kalau orang yang level yang bawah sekali macam hamba abdi semua, dia dapat anak perempuan tu malu sebab nanti anak perempuan tu akan jadi macam hamba ni lah. Jadi hamba yang hamba seksual macam tu. Sebab itulah dia jadi satu aib kan. Tapi bila Islam datang, Islam mengangkat darjat dan memartabatkan orang perempuan. Rasulullah SAW pesan, jaga elok-elok anak-anak perempuan. Rasulullah pesan macam ni. Sebab apa? Anak-anak perempuan ni kita boleh manfaatkan sebagai jalan untuk mencari kebahagiaan di dunia dan akhirat. Bila bapa berjaya mendidik anak-anak perempuannya dengan baik, maka anak-anak perempuannya itu akan menjadi pelindung dari api neraka di akhirat kelak. Tanda-tanda didikan anak yang baik akan kelihatan pada anak tersebut dari segi akhlaknya mulia. Contohnya hatinya lembut, percakapannya baik, auratnya terpelihara, tu paling penting sekali. Aurat terpelihara. Kalau kawan-kawan tengok zaman sekarang ni, kalau kita tengok dekat TV contohnya kan, ataupun dekat media, dekat TikTok dan sebagainya kan. Saya pun dah pandai tengok TikTok lah sekarang ni. Sebab yalah benda tu ada kan, kita tengok macam mana yang menanari lah apa semua. Sedih tengok anak budak-budak perempuan sekarang tu pakaiannya. Lepas tu dia goyang menanari macam tu kan. Memang aib lah, memang tak elok lah kan. Lepas tu pergaulan antara lelaki dan perempuan, bukanlah tak boleh langsung. Macam saya dan anak perempuan kat APT, kadang-kadang bila belajar terpaksa berkomunikasi dengan pelajar lelaki. Tapi dia kena ada barriernya. Saya pesan dekat anak, apa-apa hal pun kita nak orang respect kita, bermula dengan diri kita. Kita kena create respect tu. Kita kena macam bercakap benda yang perlu, dengan cara bercakap jangan mengada-ngada, jangan melentok kan, jangan kena buat apa, kita kena hormat diri kita sendiri supaya orang akan hormat kita macam tu. Lepas tu anak-anak yang berbakti kepada orang tua, alhamdulillah lah. Macam anak saya ni kan, kalau kita minta tolong ke apa ke, memang insya-Allah lah kan, apa-apa hal pun dengan didikan akan, bila dia faham kan tanggungjawab dia akan buat. Sabda Rasulullah SAW, siapa yang diuji dengan kehadiran anak perempuan, maka anak itu akan menjadi pelindung baginya dari api neraka. Hadis riwayat Ahmad. Ibu bapa yang sabar menanggung nafkah anak-anak perempuannya sehingga mereka balik akan duduk berdekatan dengan Rasulullah SAW. Rasulullah tunjukkan jari-jari jemarinya macam ni, macam dekat. Okey. Rasulullah tunjukkan ni dekat tu, ditunjuk pada sahabat-sahabat sahabat Rasulullah SAW untuk membuktikan betapa dekatnya ibu bapa tersebut dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah SAW, siapa yang menanggung nafkah dua anak perempuannya sampai balik, maka pada hari kiamat antara saya dan dia seperti ini, menggabungkan jari jemarinya yang dekat. Okay, bagi riwayat Muslim. Ada seorang kawan saya tu, dia akan cari tahu kalau anak 2 orang, kalau anak 3 orang kan, ada kisah-kisah tentang kalau anak perempuan 2 orang, kalau 3 orang macam mana kan. Ibu bapa yang menjaga anak perempuannya dengan baik, pertama tidak menanamnya hidup seperti zaman jahiliah, seperti kafir jahiliah, malah tidak menghinanya, tidak membezakannya antara anak lelaki dan perempuan, tak beza ya. Dia karakter beza. Karakter bukan beza. Lelaki macam ni, anak perempuan macam ni. Tapi dari segi perbezaan yang lain, biasanya treatment, cara kita sayang dengan anak-anak tu sepatutnya sama je. Sabda Rasulullah SAW, siapa yang memiliki anak perempuan lalu dia tidak menanamnya hidup-hidup, tidak menghinanya dan tidak lebih mengutamakan anak lelakinya, maka Allah memasukkannya ke dalam syurga. Hadis riwayat Abu Dawud. Anak perempuan inilah akan menjadi pelindung di hari kiamat. Jika ibu bapa dapat bersabar, memberi makan minum dengan baik, menyediakan pakaian yang cukup secukupnya, maka semua usahanya itu akan menjadi penyelamat bagi mereka di akhirat kelak. Sabda Rasulullah SAW. Ini siapa yang memiliki 3 anak perempuan lalu dia bersabar, memberinya makan, minuman dan pakaian dari hasil usahanya, maka semuanya akan menjadi pelindungnya pada hari kiamat. Hadis riwayat Ibnu Majah. Okey, asbab untuk buat kebajikan anak-anak perempuan bukan sahaja perlu disantuni dengan kasih sayang ketika mereka masih kecil, tetapi juga perlu dilakukan dengan baik walaupun mereka telah dewasa.
balasan syurga akan menanti bapa yang tetap melayani anak-anak perempuan mereka dengan baik walaupun anak perempuan tersebut telah dewasa dan berkahwin. Sabda Rasulullah SAW, tidaklah seorang Muslim yang memiliki dua anak perempuan yang telah dewasa lalu dia berbuat baik kepada keduanya kecuali akan dimasukkan dalam syurga. So mak ayah semua, jom kita beri perhatian yang lebih terhadap anak-anak perempuan kita. Dia anak-anak perempuan ni terutama ayah lah. Ayah sebab inilah, sebelum anak kita mengadu dekat orang lelaki lain apa masalah dia, eloklah ayah paling terutamanya rapat dengan anak-anak, banyak spend time dengan anak, banyak komunikasi dengan anak. Kalau ibu cari ibulah, ibu dia adalah girls talks dia kan, tentang apa kecantikan ke, tentang hal-hal perempuan. Kalau ayah tu banyak berkongsi masalah-masalah kan, kadang keluar sama kan. So itu merapatkan anak dengan ibu, dengan ayah. Dan kita nak didik anak-anak pun agak mudah bila kita rapat dengan anak-anak. Sebab ada satu patah tu yang pernah menimbulkan isu lah antara saya dengan ada seorang pelajar dulu. Dia kata membela seorang anak perempuan lagi susah daripada sekandang lembu. Dulu saya marah betul dengar tu. Tapi sebenarnya kita nak faham sih sebenarnya, sebab orang perempuan ni, kalau lembu tu dia binatang kan, dia ikut aja kan. Kalau orang perempuan, sebab dia banyak benda nak kena jaga dari segi aurat terutamanya. Yang sekarang ni orang cuaikan aurat. Contohnya aurat perempuan ni kan seluruhnya kecuali muka dengan tapak tangan. Jadi pakaian anak-anak tu, ibu ayah semua tolong jaga, jangan bagi pakai seluar jeans, seluar ketat. Baju pula t-shirt mesti labuh menutup punggung, pakai sarung tangan dan sarung kaki tu wajib untuk anak perempuan kita. Lepas tu kita berikan didikan agama yang mantap. Ada seorang artis ni, dia diberhentikan sekolah anaknya daripada bahagian akademik sekolah kebangsaan dan tapi saya yakin artis ni Zuliyahya tak silap, dia mesti masukkan anak dia kat sekolah-sekolah yang bagian agama. Contohnya macam tahfiz ke, ataupun sekolah-sekolah yang lebih mendalami ni belajar alim ke. Pada saya sangat support artis ni Zuliyahya ni, sebab mengutamakan pelajaran agama. InsyaAllah rezeki tu bila kita dekat dengan agama kan, kita kejar akhirat, insyaAllah dunia pun akan ikut. Jangan risau. Macam saya sendiri pun, anak-anak saya lebih utamakan belajar agama, yang masuk tahfiz kan. Dia ada hala tuju dia, memang ada. Jangan risau. Utamakanlah anak-anak kita bidang agama. Jadi senang kita nak didik dia. Lagi-lagi anak zaman sekarang ni, zaman dah tua. Kita dah dekat dengan kiamat. Jadi utamakan subjek agama. Kawan-kawan semua, mak ayah semua, adik-adik, anak-anak semua kalau menonton ni, utamakanlah agama berbanding dengan subjek-subjek dunia. Bukanlah tak penting, perlu sebab kita nak hidup kan. Belajarlah juga, tapi mantapkan diri dulu dengan Al-Quran. Cuba belajar bahasa Arab. Okey, kita punya fiqh tu, kita punya solat semua tu, dan kita punya keyakinan, kita punya akidah tu kepada Allah SWT, mantapkan dulu, ataupun mantapkan tu, dan kalau ada tak kurang lagi seiringkan dengan kamu punya peranan akademik. Tapi apa-apa hal pun utamakan agama. Hanya dengan agama yang mantap saja akan menjamin kehidupan kita di dunia dan akhirat. Itu ada hujah lagi. Kalau ada yang nak hujah kata, alah kalau belajar menghafal aja apa semua, macam mana nak kita hidup kat dunia kan? Dia ada hujah lagi. Bukan menghalang untuk cari rezeki, bukan menghalang. Dia ada cara je. Tapi macam mana pun agama lagi diutamakan. Sebab apa? Yalah, anak sekarang ni zaman dah tua. Zaman ni ujian dah macam-macam. Kalau takut kita tak sempat nak mantapkan agama, maknanya solat kita tak cantik lagi. Baca Al-Quran kita tak cantik lagi. Kita takut kita dan tiba-tiba hari kiamat dan kita memang banyak kurang lagi kan. So itulah cerita pasal anak perempuan dan cerita macam mana kita treat anak perempuan. Kalau kita sayang ke anak kita jagalah aurat dia, jagalah agamanya. So untuk hari ni untuk video kali ini itulah dulu kan. Jemput semua yang menonton ni, kita boleh suarakan pandangan masing-masing tentang anak-anak perempuan, penonton semua. Kalau ada pandangan tentang belajar agama ke apa, boleh sekali bagi pandangan. Jadi sekian dulu hari Jumaat ni.
Semoga semua yang menonton Allah lindungi, Allah rahmati, Allah pemudahkan segala urusan. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa.